isi menentang Toh Maktab Sultan Abu Bakar, menentang Sekolah Sukan Negeri Tun Hussein On di semifinal Pawah 16 tahun Johor Rugby Carnival 2023. Apa lagi yang nak diperkatakan tentang dua gergasi sukan rugby negeri Johor ini bertembung di peringkat separuh akhir? Siapa-siapa boleh menang, segalanya full package di kedua-duanya. Dan saudara Raimi Mansoh selaku pengadil mengadili perlawanan yang penuh getir di antara pertempungan Cikgu Abdul Hanis dan juga Cikgu Muhammad Fazli Simen ini. Gerakan pertama untuk English College ke sebelah kanan. Larian pertama ada main di sini nombor 8 Shoaib bin Sapri. Tolak daripada sebelah kiri, tidak dibenarkan megang bola terlalu lama. Quick tap daripada Tor. Play on. Lagi good passes di bahagian luar. Kejar-mengejar berlaku. Tapping kaki tidak lepas, tapi berjaya memperlahankan pemain Tor berjaya sini nombor 12 yang membuka langkah dan menambah kali larian daripada Muhammad Amirul Faiz bin Ar-Rozi, membuka akaun daripada kawasan 22-nya sendiri sehingga ke hujung padang try line English College Stainbox. Larian begitu berbisa walaupun sudah di ankle tapping. Masih lagi Amirul Faiz memperkuatkan ankle-nya untuk membuat larian. Sepak mula kembali kepada Tor. Peluang English College pula membuka langkah. Mereka sudah pun berada dalam 20 Tor sebentar tadi, tapi berjaya dicuri. Lagi sekali berjaya dicuri begitu pantas. Pemain-pemain Tor membuat jackal. Advantage sudah diberikan not 10. Back to back offense. Yellow card. Terus kepada Luqman Hakim bin Hasmawi. 7 lawan 6 buat ketinggian untuk Tor. Kembali dicuri, tak dibenarkan menutup bola. Quick tap, begitu pantasnya serangan-serangan daripada Tor mencari try yang kedua dan akhirnya berjaya. Daripada Muhammad Amirul Mukmin bin Samsul Nizam memberikan 5 mata yang seterusnya. English College mengatur serangan pertama. Grabble, termiss kick pula. Sayang sekali gerakan. Sudah pun baik idea daripada Hazri Shah untuk memberikan scrum down kepada Tor. Ada kecederaan dialami oleh seorang pemain Tor di tengah padang. Terkrem. Kita masih lagi di acara-acara utama semifinal kategori cup. Dan selepas inilah pertemuan di antara Seri Mersing menentang Jalan 3 untuk semifinal cup yang kedua.
untuk final cup Thor bertemu Jalan 3 under 14, under 16 belum tahu lagi. Tau melibatkan sebelah kiri untuk merancang serangan ketiga mereka. Side step 2-3 dia bermain ini. Offload dan berjaya melepaskan diri daripada cengkaman pertahanan English College. Masuk kembali ke dalam. Lagi side step kiri dan kiri. Kembali mencari pemain utama berjersi nombor 10. Untuk Tau yang mengumpan kiri dan kanan terlebih pula kali ini. Masih lagi dalam pegangan. Knock on, sayang sekali. Belum lagi dapat kelibat tengok main jersey nombor 11 tu daripada Thor tu kan, Haikal. Sebab tu dia kecewa. Dia selalu mengangkat tangan, terjunlah, itulah macam-macam style. Ha, siap tutup mulut. Macam-macam style. Nak juga kita lihat kelibat beliau di final, di semi final ini, tapi belum dapat bola lagi. Serangan kembali kepada English College. Lebih tolak keluar. Itulah fungsi beliau setakat ini. Berjaya mengawal pergerakan winger. 11 lawan 11 kan. Maksudnya nombor 11 lawan nombor 11. Hashrid Shah menentang Haikal Makke. Hashrid Shah masih gagal untuk menewaskan Haikal Makke dalam pertembungan di hujung winger. Terima kasih kepada yang masuk ramai-ramai. Selamat tengah hari tuan-puan, minat-minat rugby di jua, di mana jua anda berada. Kita di perlawanan-perlawanan getir, perlawanan-perlawanan utama, perlawanan-perlawanan tumpuan separuh kategori cup Johor Rugby Carnival 2023. Baik sekali kawan Haikal, sedikit knock on, terplay out sedikit kaki beliau. Cuba diangkat oleh rakannya. Agak merisaukan cara beliau jatuh sebentar tadi, tapi masih boleh meneruskan permainan. Last try untuk English College untuk meletakkan sesuatu sebelum tamat separuh masa yang pertama ini. Jika mereka berjaya, sudah tentu akan menaikkan boost sedikit untuk pasukan ini. Serangan daripada blind side. Laju terus. Scrum tidak dimenangkan high tackle. Quick tap daripada English College. Ke sebelah kiri, pantas larian. Cuba menghentikan. Tackler left roll away. Kembali kepada penalti. Tackler roll away kata pengadil. Ke sebelah kiri, masuk kembali ke dalam. Larian dia main English College. Berjisi nombor 10. Itu ialah Umar Zaim. Dan sekali lagi hentakan. Last. Berpusing. Harus tackler roll away lagi. Penalti. Harus rilis. English College ke sebelah kiri. Takkan terus. Hands off kata pengadil. Dan terus. Scrum half. English College bersih nombor 22. Lukman Hakim bin Asmawi memberikan 5 mata berharga untuk English College menamatkan separuh masa yang pertama ini. Cari tambahan 2 mata untuk merapatkan sedikit kedudukan. Buat adjustment. Tak mau apa. Tambahan 2 lagi mata. Ambil je kan.
antara penonton-penonton yang bersama dengan Carnival kita pada minggu ini, Johor Rugby Carnival 2023 sentiasa menawarkan aksi-aksi mantap saban tahun. Tahniah kita ucapkan kepada pengurusan kejohanan semuanya di bawah saudara Fazrin bin Imran, semua staff dan juga kru di position masing-masing untuk memastikan perjalanan kejohanan ini smooth dan lancar. Satu lagi perlawanan selepas ini, Jalan 3 menentang Seri Mersing. Perhatian diminta kepada pemilik kenderaan bernombor pendaftaran JMJ 8204. Sila alihkan kenderaan anda sekarang. Diulangi, perhatian kepada pemilik kenderaan bernombor pendaftaran JMJ 8204. Sila alihkan kenderaan anda sekarang kerana kenderaan anda mengganggu laluan kecemasan. Sepak mula kembali kepada Tor. Bola di tangan Syarul Badri bin Syaril yang baru masuk di separuh masa yang kedua ini. Jauh ke belakang masuk dalam kontra 22. Gerakan pertama daripada English College. Rak daripada English College baik. Baik running line daripada main ini. Terus menyerang daripada sudut yang sukar dipertahankan untuk bawa bola naik. Offload terlalu terjatuh pula, harus melepaskan bola kata pengadil. English College ke sebelah kiri, lagi running line, kali ini tersekat, tidak dibenarkan. Berkali-kali sudah terjunan dilakukan oleh pemain Tor, terlepas pula bola, tidak ten. Management game yang sangat baik daripada Rami Mansur setakat ini. Jelas terlihat daripada skrin kaca peranti kita. Oh, forward pass ataupun fumble daripada isi. Tackle padu daripada pemain Tor untuk scrum down kembali kepada Tor. Sakit dada main English College. Dia sini nombor 12, agak merisaukan. Maafi Danish bin Muhammad Zaidi. Tor mengeluarkan bola daripada kawasan padang daripada scrum, sangkut Haikal di hujung, knock on kembali scrum down kepada Tor yang happy sebenarnya dengan keadaan ini. 12-7 mendahului, tapi apa saja boleh berlaku. Siapakah yang lebih bernasib baik di separuh masa kedua ini? Itulah dia, sampai saya duk terfikir apakah perkataan ini sesuai untuk menceritakan tentang dua pasukan padu ini. Siapa yang lebih bernasib baik? Itulah yang saya jumpa. Kerana dua-duanya sangat cermat memegang bola, sangat alert dengan law. Tak dibenarkan early engagement. Kembali kepada English College.
Play on kata pengadil. Knockback. Offload dilepaskan begitu baik timingnya. Kejar-mengejar berlaku di hujung. Offload kembali mencerahkan. English College melakukan serangan. Harus menjatuhkan diri untuk membenarkan rak. Play on kata pengadil. Terjunan dilakukan. Play on disambar oleh pemain nombor 13 oleh English College. 23 sebenarnya, maafkan saya. Tidak dibenarkan. Coming from the side, harus bangun kerana memegang bola. Dibawa naik oleh Toh. Tackle padu. Terlalu delay masa diambil. Knock on pertama diambil kira. Sedikit lewat. Kali ini Amirul Mukmin untuk melepaskan bola. Ada kata-kata daripada Raimi Mansuh jelaskan perkara yang terjadi di hadapan matanya. Masih berada bahar. Senyap stadium, senyap juga penonton di online. Maksikan perlawanan dengan penuh khusyuk. Cari satu slot ke final. 12-7 mata sekarang kepada Tor. Masuk kembali ke dalam lubang besar ditinggalkan untuk pemain majlis nombor 12 dari English College. Muhammad Hafiz Danish bin Muhammad Ruzaidi mengelirukan pertahanan Tor dengan menebuk di tengah padang untuk memberikan 5 mata. Conversion berharga untuk English College. Mengambil masa dan menyepak cermat. Tambahan 2 lagi mata untuk English College. English College kali pertama di hadapan di seluruh permainan ini. Dan advantage kini kepada mereka. Tapi serangan pertama seterusnya akan datang daripada Tor. Haikal belum memegang bola. Itu yang kita harapkan. Baik sekali looping sebelah kiri. Tackle tidak lekat pula. Lubang besar ditinggalkan di bahagian tengah. Damiran untuk pemain-pemain Tor. Terlepas. Dan Muhammad Fakri Azfa dengan tenang menghayun larian dan memberikan penalti try kepada Tor atas kesalahan di try line. Bukan penalti try, ada satu lagi conversion, hanya penalti. Tambahan 2 lagi mata. Try. Conversion. Awesome. Semi final meletup. 19-14. 5 mata dipisahkan. High tackle di hujung. Terlalu lambat. Itu yang tak boleh. Terus saja Raimi Mansuh memberikan teguran. Lambat lagi saya blow. Terus saja play on. Ada satu peluang untuk English College merancang serangan. Baik running line. Baik lubang di sebelah tengah. Lepas. Offload ke sebelah kiri. Dan membuka langkah di bahagian hujung. Lagi ke sebelah blind. Cuba diragut. Tak dibenarkan. Serangan terakhir daripada English College. Berdebar-debar semua orang dalam perlawanan ini. Akhirnya dilepaskan ke sebelah kiri. Masuk ke dalam. Tor harus try. Tidak dibenarkan terjunan. Quick tap daripada English College. Masihkah ada lagi drama dalam perlawanan ini? Tidak dibenarkan lagi. Yellow card untuk pemain Tor. Serangan terakhir daripada English College. Wow. Harus try di tengah padang. Dan terlalu cari siapa. Masih lagi terlepas ke sebelah kiri. English College
melalui Muhammad Umar Zaim bin Muhammad Rizal memberikan try. 19 sama. Dan masuk memaktubkan English College melangkah ke pentas final kategori cup bawah 16 tahun. Tahniah diucapkan kepada anak buah Cikgu Abdul Hanis dan kepada main-main tor. Tahniah juga diucapkan. Menunjukkan perlawanan yang begitu bermutu tinggi ya di semifinal yang pertama. Tahniah, tahniah, tahniah. Best, oh best.